Bilangan mangsa banjir di Johor dan Sabah bertambah sedikit setakat pagi ini, menurut Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri atau JPBN. Di Johor, jumlah mangsa banjir di empat daerah meningkat kepada 1,381 orang berbanding 1,379 pada 8 malam tadi. JPBN memaklumkan sebanyak 17 pusat pemindahan sementara atau PPS masih beroperasi di empat daerah yang menempatkan 379 keluarga. Batu Pahat masih merekodkan jumlah mangsa tertinggi dengan 121 orang, diikuti Kota Tinggi 223 orang, Mersing 147 orang dan Segamat 90 orang, menurut jawatan kuasa itu dalam satu kenyataan. Cuaca di negeri itu cerah kecuali daerah Mersing yang dilaporkan mendung ketika ini. Sementara itu di Sabah pula, jumlah mangsa banjir meningkat kepada 599 orang daripada 143 keluarga yang dipindahkan ke 13 PPS di tiga daerah berbanding 556 orang daripada 165 keluarga malam tadi.